Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlebih dulu sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat bersama-sama di majlis ilmu. Mudah-mudahan sebanyak sedikit apa yang dapat kita amalkan, di mana Allah akan beri tempat yang terbaik dan diberi keampunan kepada kita sama-sama insya-Allah, bersama dengan orang yang mendapat keampunan di akhirat nanti insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pagi ini kita tengok satu bab ya, yang hari-hari kita buat ya, amalan harian kita. Cuma apa yang nak kita tengok kembali ni pada dalam kitab Hidayatus Salikin ni, berkenaan dengan fadilat-fadilat dan kelebihan ya kita sebelum sembahyang, persediaan kita nak sembahyang. Yang ni adab kita berwuduk ya. Ini amalan harian kita ya, adab berwuduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Semayanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku semayang. Ya, lihatlah aku semayang. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Ya, lihatlah aku ya, semayanglah sebagaimana kamu lihat aku semayang. Bagaimana bermulanya Nabi kita ya semayang, daripada wuduknya hinggalah orang kata daripada takbiratul ihram sampai salam. Ya, bagaimana kita lihat, maka itulah yang kita ikut, yang kita buat hari ini tuan-tuan ya. Baik, sebelum kita semayang kita kena ada semayang biasa ya. Sebagaimana yang kita sedia maklum ya. Kita tak boleh semayang kalau tidak ada air semayang ya. Jadi di sini dalam kitab Hidayatus Salikin ini dia memberi kita adab-adab kita berwuduk. Artinya adab ataupun sopan santun bahasa kita lah, cara yang terbaik ya. Ya. Jadi dalam wuduk ni tuan-tuan, kita tahu ya, di situ kata ulama kita ada dua sunat, ada dua niat ya. Niat ada dua situ. Jadi kata ulama kita sebelum kita nak basuh tangan, berkumur, masukkan air ke dalam lubang hidung ya, maka itu satu niat yang dikatakan niat sunat dia katakan ya. Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyadurun kan. Itu sebelum kita mengambil membasuh tangan kan, disunatkan ya. Jadi sebelum kita basuh tangan dan berkumur dan masukkan air ke hidung, situ ada satu niat, niat itu sunat ya. Dan satu lagi niat wajib dia ya, nawaitu rafa'al hadasil asori lillahi ta'ala kan, sebelum kita berniat dan bila sampai air ke muka kan. Ini kata ulama kita, di situ ada dua niat ya, niat sunat dan niat wajib ya. Itu pada wuduk ya. Itu sedia maklumlah. Baik tuan-tuannya, di
Di sini kita tengok tuan-tuan ya, kita baca sama-sama ya. Adab wuduk ya. Dia kata sini digalakkan bersugi apabila selesai daripada istinja. Pertama sekali kita kena bersihlah istinja kita ya. Ya. Ada besar, ada kecil kan ya. Istinja kita ya. Janganlah ditinggalkan bersugi ya, kerana bersugi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, asiwaku ya mataharatun lil fami wa mardatun lirabbi wa muhiddatun lil basar. Ya, hadis Allah ya An-Nasai. Ini kelebihan kita bersugi ya. Bersugi itu menyucikan mulut. Satu, dia kata kemudian meredakan Tuhan, Allah terima amalan kita ya. Sugi ya. Dan menerangkan mata, tuan-tuan, menerangkan mata orang bersugi ni ya. Ya, mata kita cerah ya. Jadi tengok-tengok kalau ulama-ulama kita sampai 80 90 tahun, tuan-tuan, ya mata dia cerah. Kata kecil aja dia baca kitab-kitab tapi dia boleh nampak, tak payah pakai cermin mata ya. Mungkin ini satu daripada kelebihan alam amalan, di mana dia setiap kali ambil wuduk dia menggunakan, dia pakai siwak ya, bersugi ya. Menyucikan mulut ya, kemudian meredai Tuhan terima amalan kita dan menerangkan pandangan mata lah ya. Itu kelebihan satu daripada kelebihan kita bersiwak ni, tuan-tuan, daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kelebihan yang lain, tuan-tuan, salatun bisiwakin afdalu min sab'ina salatin bila siwak ya. Rawahu Abu Naim ya, hadis Rasulullah. Satu sembahyang dengan bersugi itu terlebih baik daripada 70 sembahyang tanpa bersugi. Rasulullah kata, tuan. Ya. Kelebihan, tuan ya. Tapi kita kadang sugi ni kita orang kata banyak kita buat macam tak tahu ya, kelebihan dia banyak ya. Satu sembahyang dengan bersugi itu terlebih baik daripada 70 sembahyang tanpa bersugi. Itu sabda Rasulullah ya, kelebihan bersugi ya. Dan satu lagi sabda Rasulullah berkenaan dengan sugi ni, tuan-tuan, laula an asyaqqu ala ummati ya la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin ya. Rawahu Bukhari wa Muslim ya, Al-Iraqi. Sekiranya tidak menyukarkan umatku, kata Rasulullah, sekiranya tidak menyukarkan umatku, nescaya aku menyuruhkan, maksudnya mewajibkan mereka bersugi pada tiap-tiap kali nak sembahyang ya. Bila ambil sembahyang benar, kalau tidak menyukarkan, di mana Allah Nabi kita pasti akan menyuruh di sini mewajibkan, dia kata mereka bersugi pada setiap kali sembahyang. Itu sembahyang ya, ini tulis sembahyang ya. Tetapi janganlah bersugi selepas gelincir matahari ketika berpuasa, kerana yang demikian itu makruh. Ialah ini ilmiah, tuan-tuan ya. Sedia maklumlah bulan puasa kan, kita Imam Syafi'i itulah khususnya selepas bulan puasa, lepas gelincir matahari kita bersugi makruh ya. Kita pilihlah masa-masa yang disuruh ya. Okey ya, dia kata cara duduk sebelum berwuduk dan doanya. Selepas bersugi, engkau duduklah pada tempat yang tinggi dengan menghadapkan kiblat ya. Kita bersugi ni kalau mengambil air sembahyang lah, maksudnya ambil air sembahyang menghadap kiblat, itu satu sunnah ya, satu sunnah ya. Itu sebabnya kalau nak buat masjid, surau, tempat wuduk tu ya, tempat wuduk tu bagi tahu ke kontraktor tu, pastikan menghadap kiblat ya, tempat kita ambil air sembahyang tu ya. Tapi kalau dah siap tu, kadang-kadang bukan dia orang tak terima kita punya pelan kan. Dia dekat lah, kena ikut cara dia lah ya. Tapi kita bagi tahulah ya, maknanya tempat wuduk pastikan kita menghadap kiblat, itu satu sunat ya. Ya. Jadi dia kata sini, selepas bersugi engkau duduk ya pada tempat yang tinggi. Biasa kan, yang tinggi dengan menghadap kiblat, supaya engkau tidak terkena percikan air itu maknanya tempat yang terbaiklah ya. Ya.
Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun. Ini ayat Quran ya, sebenarnya kan. Jadi sebelum kita wuduk baca ni kan, dengan nama Allah Tuhan yang amat pemurah lagi amat pengasih. Tuhanku, aku berlindung denganmu daripada bisikan segala syaitan, dan aku berlindung denganmu wahai Tuhanku daripada kedatangan mereka. Jadi masa kita basuh tangan tu, selepas sugi tu kita baca lah Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun kan. Kerana syaitan ni dia ada bersama kita kan. Walhan, dia ada satu syaitan khanzab. Walhan, khanzab ni masa wuduk tak salah ya. Satu walhan masa kita semayang angkat takbir tu, dia ada dengan kita lah. Dia ada bersama dengan kita ya. Satu khanzab, walhan, ini nama syaitan yang ada dengan kita ketika kita nak semayang ya, mengambil semayang. Okey tuan-tuan ya. Doa serta niat ya, dia kata sini ya, selepas membaca doa tadi Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayahdurun, dia kata basuhlah kedua tanganmu 3 kali sebelum memasukkan ke dalam bijana, jika menggunakan bijana lah. Kita pakai paip lah kan, tak kisahlah kan. Kita baca doa dia kita supaya mengelakkan gangguan syaitan ya, kehadiran dia ya. Jadi jika menggunakan ini bacaan dia, Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyumi wal halakah. Ya Allah, sesungguhnya aku bermohon padamu keberuntungan. Ini masa kita basuh tangan ya. Itu dia niat kita ya. Maksudnya masa kita basuh tangan ni, niat kita maknanya sungguhnya aku bermohon padamu keberuntungan dan keberkatan, dan aku berlindung denganmu daripada kemalangan dan kebinasaan. Ya, ini masa kita basuh tangan ya, sunat ya, dan doa ya. Jadi apa kata Imam Ghazali, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, sekiranya kita mengambil wuduk ni tuan-tuan, sama ada daripada niat sunat tadi ataupun niat wajibnya, dan kita tiap anggota yang kita basuh tu kita sertai dengan doa-doa tertentu kan, maka terangkatlah wudukmu zahir dan batin, dan itulah wuduk yang sempurna. Ya, macam mana mengambil wuduk yang sempurna ya, maka tiap anggota yang kita basuh kita sertai dengan doa-doanya, maka di situlah terangkat wuduk kita yang sempurna. Dan kalau kita ambil wuduk hanya basuh anggota saja, hati kita diam, tak ada berniat setiap satu anggota yang kita baca tu ya, yang kita niat tu, maka dia kata maka terangkatlah wudukmu hanya di luar saja, ya. Jadi sertailah dengan doa yang ditunjukkan oleh dalam kitab ni tuan-tuan ya. Maka dengan adanya kita baca doa setiap kali kita basuh anggota tu, maka terangkatlah wuduk kita luar dan dalam. Itulah wuduk yang sempurna ya. Baik. Kemudian dia kata tuan-tuan, dan engkau niatkan menghilangkan hadas, rapal hadas, atau mengharuskan sembahyang istibahah ya, tibahah atalah, dan dikekalkan niat itu hingga kamu membasuh muka ya. Jadi kita niat ni baik niat wajib, niat sunat kan, niat wajib tadi kan, jadi niat kita hendaklah kita kekalkan sampai habis kita ambil wuduk. Niat kita kekalkan ya. Ni kadang-kadang kita basuh muka atau basuh tangan, kita bersembang dengan orang ada macam-macam ya kan, mengatakan ya. Jadi rugilah kita ya. Jadi kita kekalkan niat kita tu sampailah kita basuh kaki ya. Daripada basuh muka, kerana tempat wajib niat itu ialah ketika membasuh muka ya. Itu niat wajib kata ya. Tetapi sunat diniatkan mengambil air semayang itu daripada permulaan membasuh tangan. Itu dia ya. Niat sunat tu sebelum basuh tangan. Dia kata niat wajib tu sebelum basuh muka. Ya. Dan demikian juga sunat dikekalkan niat itu hingga selesai mengambil air semayang ya. Dengan kita orang kata ya, daripada
kita dah niat apa, niat basuh muka, basuh tangan tadi, sampailah katakan niat wajibnya basuh muka, sampailah kita basuh kaki, maka kekalkanlah niat kita. Masa tu kita hanya tumpukan, aku ni tengah semayang ni, tak ambil semayang, ambil wuduk ni, ya. Jangan ada orang kata niat-niat yang lain, ya. Berkumur dan doanya ni, kita berkumur tadi basuh tangan, ya. Hendak tadi basuh tangan tadi, ya. Kalau yang basuh tangan tadi dia punya niat tadi apa, dia punya niat apa tadi tuan, ya. Tadi, ya, untuk mendapatkan keberkatan, kan, ya, untuk mendapatkan keberkatan, ya. Mana tadi, ya. Ya. Kerana di sini berkumur, ya. Kemudian hendaklah diambil air satu cebok, kalau cebok lah, ya, di zaman dulu, kan. Jika menggunakan bekas air dan berkumurlah dengan 3 kali dan dibaca ketika itu, Allahumma aini ala tilawati kitabika wa kasrati zikri laka. Tangan tadi minta keberkatan, ya. Minta keberkatan, kerja kita ni daripada tangan, kan. Cari rezeki yang halal daripada tangan kita ni, minta keberkatan dah, ya. Kalau di badan masa kita berkumur ni, dia kata, ya Allah, bantulah daku pada membaca kitabmu dan banyak berzikir padamu. Masa kita bantulah, mudahkanlah, bantukanlah, maknanya kita baca Quran dan berzikir memuji Allah SWT ketika kita berkumur-kumur, ya. Itu kelebihan tu, tuan, ya. Ni masa kita masukkan air dalam mulut kita, ya. Kemudian masukkan air ke hidung dan doanya, masing-masing ada doanya, ya, dan doanya, ya. Kemudian diambil air satu cebok juga lagi dan dimasukkan ke dalam hidung 3 kali dan dibaca ketika itu, Allahumma arihni raihatal jannah wa anta radin anni. Ya Allah, kurniakanlah padaku bau-bauan syurga dan engkau redailah daku. Tu, ya. Ya. Apa dia kata? Ya Allah, kurniakanlah padaku bau-bauan bau syurga, ya. Masa kita masukkan air dan keluar, ya. Masa ketika kita masukkan air dalam hidung dan hembuskan, ya, dan redalah amalanku ni, ya. Kemudian keluarkan air yang di dalam hidung itu dan yang cemar-cemar di dalamnya, dan ketika itu baca juga. Masa masuk lain doa, masa keluar lain doa, tuan-tuan, ya. Masa keluar tu, ya Allah, sesungguhnya daku berlindung denganmu daripada bau-bauan neraka dan daripada keburukan tempat tinggal. Masa kita masukkan hidung, air keluar hidung, lain doanya, ya. Masa keluar tu lain, ya. Masa kita masukkan air itu kita minta bau syurga, kan. Kemudian masa kita keluarkan air itu, kita berlindung denganmu daripada bau neraka. Bau neraka dia busuk, ya. Udahlah api berganda-ganda, tuan-tuan, busuknya tak tahu nak kata, kan, ya, tempat yang buruk, kan, dan daripada kedudukan. Dan satu lagi apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, ya, dalam bab masukkan air ke dalam hidung, tuan-tuan, ya. Tahu tak kamu, dia kata, apakah kamu tahu masa kamu tidur di mana duduknya syaitan? Syaitan ni masa kita tidur, dia duduk tempat yang berongga-rongga dalam badan kita, tuan-tuan. Salah satu daripada tempatnya ialah dalam lubang hidung kita. Ya. Dalam lubang hidung kita. Itu kata Rasulullah, itu sunat, maknanya masa kita ambil wuduk, satu daripadanya kita masukkan lubang hidung, keluarkan, ya. Kalau tadi minta bau syurga dan minta lindungkan daripada bau neraka. Yang keduanya, kita menyuci tempat di mana tempat syaitan semalaman tu duduk dalam lubang hidung kita, ya. Itu kelebihan kita, maknanya memasukkan air lubang hidung dan keluarkan, tuan-tuan, ya. Baik, tuan-tuan, ya. Baik, sekarang dia kata membasuh muka dengan doanya pula. Kemudian ambillah air satu cebok dan basuhkan muka 3 kali, mulai dari dahi hingga dagu dan antara 2 telinga, dan sampaikan air itu kepada tempat yang diadatkan oleh perempuan Arab, ya. Biasalah, kan, dia panggil tahfif, ya, tahzif, ya. Iaitu tempat antara hujung telinga dan atas pertengahan dahi.
dan sampaikan air itu kepada tempat yang ditumbuhi rambut, ya, iaitu 2 kening, misai, 2 bulu mata dan 2 tali tudung, ya, kiri kanan, ya, yang berbetulan dengan telinga hingga ke janggut, ya, kalau janggut kan, kawasan tu akhirat. Dan wajib menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang, dan tidak diwajibkan menyampaikan ke tempat tumbuh janggut yang tebal urut, ya, di bahagian luar je. Tapi kalau yang jarang tu wajib sampai air, ya. Dan ketika membasuh muka bacalah Allahumma bayyid wajhi, ni doa dia tuan-tuan, ya, binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaik, ya, wala tusawwidu, ya, wajhi bizulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Ya, mana tiap anggota yang kita basuh tu kita sertai dengan doa-doa, tuan-tuan, ya. Apa artinya masa kita basuh muka, tuan-tuan, ya? Ya Allah, putihkanlah mukaku. Putihkanlah mukaku, ya. Dengan cahayamu, ya Allah. Pada hari sekalian muka para awliya-Mu menjadi putih, dan janganlah engkau menghitamkan mukaku dengan kegelapan pada hari sekalian muka musuh-musuhmu menjadi hitam. Musuh-musuh Allah, orang kafir sana besok, dia katakan muka-muka mereka ni hitam-hitam. Maka padan pun dengan apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam bab fiqh sana, tuan, di akhirat besok ada 3 naungan. Ya, ada 3 naungan. Satu naungan yang dikatakan asap hitam sedang legamnya, sahitan hitamnya. Siapa duduk bawah naungan ini? Orang kafir. Orang kafir. Jadi sini dia bagi tahu maknanya muka mereka ni begitulah, hitam selegam-legamnya. Dan satu lagi cahaya panas, cahaya kepanasan di sana besok, tuan-tuan. Apa dia cahaya kepanasan? Siapa duduk bawah ni? Orang-orang munafik. Orang-orang munafik. Ya, dia ambil kira orang-orang macam ini, dia katakan zaman Rasulullah masa perang Sabil, orang-orang munafik ni banyak yang menipu. Menipu. Munafik ni tepat di luar, rencong di dalam, kan. Kau baik tu baik, tapi hati dia lain. Sampai masa perang pergi menghadap orang kafir, dia kata dia tak mau, dia panas. Jadi itu salah satu daripada ambilan mana sebab-sebab mereka ni berada di bawah naungan kepanasan. Dan satu lagi naungan cahaya. Dia kata naungan cahaya ni, inilah kita orang yang beriman ni, insya-Allah, tuan-tuan, ya, kita akan duduk berada di bawah naungan cahaya dia katakan di akhirat besok, tuan-tuan, ya. Tu baik. Jadi muka-muka orang-orang awliya ni, tuan-tuan, di sana besok wali-wali putih-putih melepak, ya, putih melepak di sana besok, tuan-tuan, ya. Tu dia, ya. Tu dikatakan sini, ya Allah, putihkanlah mukaku dengan cahayamu pada hari sekalian muka para awliya-Mu atau wali-Mu menjadi putih, dan jangan engkau menghitamkan mukaku dengan kegelapan pada hari sekalian muka musuh-musuhmu menjadi hitam. Di sana besok, tuan, masa kita ya, tu dia, ya, minta muka kita sana besok, ya, daripada bekas-bekas wuduk ni bercahaya putih, katakan, ya, seperti mana muka orang wali-wali, ya. Okey, ya. Kemudian menyelat janggut dan meluas had basuh muka, ya. Dia kata sini, ya, sunat menyelat-nyelat janggut yang tebal, dan sunat membasuh muka melebihi had wajibnya, ya, sempadannya, iaitu dinamakan ghurrah, ya. Ambil kaki ke sini ke lebih daripada kawasan had tu dipanggil ghurrah, ya. Jadi dia kata wajib, ya, dan membasuh muka melebihi had wajibnya, iaitu dinamakan ghurrah, iaitu cahaya putih, iaitu cahaya putih dahi, cahaya putih di dahi, ya. Artinya, ya, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, inna ummati yad'una yaumal qiyamah hurran muhajjalina min asari wudu' faman istata'a minkum ayutila ghurratahu falyaf'al, ya, hadis muttafaqun alaih. Bahwasanya umatku diseru pada hari kiamat nanti dengan keadaan muka mereka bercahaya-cahaya kerana kesan air sembahyang. Tu yang kita nak kita ambil air sembahyang yang sempurna, tuan-tuan, ya. Air sembahyang yang sempurna tadi, ya, berkesan bercahaya.
Siapa jua daripada kamu yang mampu melanjutkan ghurrahnya, yang melebihkan, maka hendaklah, dia kata, diperbuat, buatlah ya, lebih ya, siku ghurrah ya, dengan dengan dan dia kata mantap ya, dengan kehinggaan ghurrah itu lebih daripada sepadan tu ialah membasuh setengah leher ke muka bahagian hadapan kepala. Jadi kita bahagian kepala ni, muka ni, maknanya bahagian bawah leher sampai bawah leher lah ya. Muka itu disunatkan membasuhkannya 3 kali. 3 kali ni, pasal 3 kali ni ya. Jadi sejarah ada meletakkan, memberitahu yang 3 kali kita ni yang diambil oleh Imam Syafi'i kita sebagai ikutan pengikutnya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia katakan pernah dilihat oleh sahabat membasuh wuduk sekali-sekali. Bila dulu air tak ada kan, ya, sekali-kali ya. Dan ada juga sahabat melihat Nabi kita membasuh wuduk ya, 2 kali. Kerana yang 3 kali ni adalah yang dilihat sendiri oleh Uthman bin Affan. Sahabat Rasulullah ya, Uthman bin Affan, Bakar Umar Uthman Ali. Sahabat yang ketiga kan. Ya, 3 kali. Jadi daripada hadis ini Imam Syafi'i mengambil dan untuk diamalkan oleh pengikut Imam Syafi'i. Itu yang kita pengikut Imam Syafi'i ini, basuhan 3 kali itu sunat tuan-tuan ya. Tapi buat kata tadilah dalam keadaan durrah, kalau air itu tak cukup, maka kita kembali kepada apa yang disebutkan, sekali bercukup, tapi syaratnya rata. Rata sampai air itu ke tempat yang tertentu ya. Okey ya. Mana tadi ya? Ya. Kemudian membasuh kedua tangan atau muka tuan-tuan ya. Doa dia doa dia tadi itulah dia katakan, ya Allah putihkan muka aku ini seperti putihnya muka para wali-wali di akhirat besok. Ya. Baik. Basuh tangan pula dia kata, kemudian membasuh kedua tangan serta kedua siku. Satu ayat, satu kitab lain dia katakan membasuh tangan ya, sampai ke siku. Tapi di sini disebut juga dia kata serta ya, kemudian membasuh kedua-dua tangan, kanan kiri maksudnya, serta kedua-dua siku. Ya, ada satu kitab tu dia kata sampai ini serta ya, tak apalah ya. Sebanyak 3 kali. 3 kali juga ya. Hingga hampir kepada kedua-dua bahu. Mana lebih pada ghurrah dia, lebih ya. Jangan setakat ngam-ngam macam orang katakan. Kerana pakaian dalam syurga itu sampai ke tempat air semayang. Ya, pakaian di syurga besok sampai dia kata ke tempat air semayang tu. Dan disunatkan mendahulukan membasuh tangan kanan. Tangan kanan. Kalau di sini dia kata disunatkan, kalau orang ambil semayang dia basuh tangan kiri dulu, dah makruh. Ya, kita ikutlah sebagaimana Rasulullah buat kan. Ketika itu Rasulullah buat tangan kanan dulu. Kemudian diikuti dengan tangan kiri. Dan ketika membasuh tangan kanan itu hendaklah dibaca Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ini berkenaan dengan kelebihan kita di sana besok, bagaimana kita nak menerima suratan rekod kita yang ditulis oleh Aqib kanan, Atid kiri ya. Di sana besok berterbangan. Katakan seperti salji ya, mencari tuan dia. Bukan boleh pakai ambil je tuan-tuan. Allah kata ambil tangan kanan. Alhamdulillah kita dihisap dengan semudah-mudahnya dan dimasukkan syurga. Ambil tangan kiri, kata Allah, ataupun daripada belakang ya. Ini orang yang banyak dihisap dan dimasukkan ke neraka dulu tuan-tuan ya. Dan sekali dikatakan dari riwayatnya, seorang tu benar Allah SWT ambil tangan kiri, dia ambil tangan kanan. Datang malaikat ada je kan, ditepis oleh malaikat tangan dia, ambil tangan kiri juga ya. Itu dia di sana besok tuan-tuan ya. Jadi itulah kita bila masuk tangan kanan ni, kita minta di sana besok tangan kanan kita ni akan menerima suratan kita besok yang berterbangan, tak tahu nak katalah seperti salji ya. Ya, tangan kanan ya. Baik. Ya Allah, berikanlah rekod amalanku melalui tangan kananku. Dan kiranya daku dengan kiraan yang mudah. Kiralah dengan mudah ya. Kira dengan mudah kata dia ya. Ke kanan. Kemudian
Kemudian dia kata sini, ketika membasuh tangan kiri pula, baca Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bishimali aw min wara'i zahri. Ya Allah, bahawasanya aku berlindung denganmu daripada engkau memberi rekod amalanku melalui tangan kiriku atau dari arah belakang. Ini keadaan kita di sana besok, tuan-tuan. Ya, kalau dah ni kanan kiri ni minta lindunglah, janganlah kita menerima rekod kita daripada tangan kiri Allah ataupun daripada belakang. Orang ini akan dihisap sebanyak-banyaknya dan dimasukkan ke neraka dulu, tuan-tuan, ya. Itulah masa kita. Jadi mudah-mudahan kita basuh tangan kanan, doa mintalah tangan kanan kita menerima rekod di sana besok, dan kita masa basuh tangan kiri hindarkanlah, ya Allah, janganlah tangan kiri ini ataupun daripada belakang menerima menerima rekod di sana besok, tuan-tuan, ya. Okey. Kepala pula, tuan-tuan, ya. Sapu kepala dia sapu, ya. Basuh lain dia disapu, ya. Kemudian sapukan sekalian kepala seperti engkau basahkan kedua tanganmu, engkau pertemukan hujung jari yang kanan dan kiri dan letakkan keduanya itu di hadapan kepalamu, ya. Kemudian lalukan kepada tengkuk belakang, ya. Kemudian kembalikan keduanya tangan itu ke hadapan balik. Maka perbuatlah seperti ini 3 kali, ya. Ini sebenarnya Imam Syafi'i, Imam Hanbali, imam-imam yang lain, ya, mereka ikut amalan ini, tuan-tuan, ya. Kita Imam Syafi'i dia kata sebahagian, kan, sebahagian kecil, ya, kalau 1/4 ya, ini kepada kita, kan. Kalau nak ikut ini pun boleh, kan. Tapi ini maknanya mazhab-mazhab lain, mazhab yang lain banyak beramal ini, dia bagi tu, kan. Dan terus ke telinga pula, ya, sekali. Terus telinga dan terus ke tengkuk, ya. Kepala, telinga, tengkuk sekali. Ya. Okey, ya. Jadi masa kita basuh kepala ni, apa dia doanya, tuan-tuan? Ya Allah, ampunilah, ya Allah, ya Allah, liputilah daku dengan rahmatmu. Masa basuh kepala, tuan-tuan, ya, kita sapu dia. Turunkan padaku keberkatanmu dan lindungilah daku di bawah bayangan arasmu, dan pada hari yang tiada bayangan kecuali bayanganmu. Itu doa kita masa kita sapu kepala, tuan, ya. Ini untuk mendapatkan wuduk yang sempurna, tuan, ya. Ada dia basuh di luar dan kita ikuti dengan doa-doa yang tertentu dalam hati kita, ya. Kemudian telinga ni sunatlah bagi kita Imam Syafi'i, kan, ya. Apa pun ada doa dia, tuan-tuan, ya. Kemudian sapu kedua-dua telinga di luar dan di dalam dengan air yang baru, ya, air baru, dan masukkan kedua telunjuk ke dalam lubang telinga dan sapu kedua telinga dengan perut kedua-dua ibu jari, dan baca doa ini, ya Allah. Cakap Melayu je, ya. Ya Allah, jadikanlah daku dari kalangan orang-orang yang mendengar suruhanmu, ya. Kalau tangan telinga kanan ni, ya Allah, jadikanlah apa cakap baik-baik, elok, maka terimalah daripada telinga kanan, ya. Lalu mengikut mana yang terbaik, ya Allah, perlindungkanlah daku pada orang-orang yang mengajak, ya Allah, perdengarkanlah padaku orang-orang yang mengajak ke syurga bersama orang-orang yang baik, ya. Ini satu, ya. Dan satu lagi ayat dia katakan, perkataan bila kita basuh telinga kanan ni, ya, setengah orang dia 2 sekali, kan. Basuh tangan kanan ni, Allah jadikanlah telinga kananku ini untuk mendengar perkara-perkara yang baik dan mereka-mereka yang mengajak kita ke syurga, ya. Yang kiri ini lindungkanlah daripada mendengar perkara yang tak baik dan jauhkanlah daripada mendengar hal-hal keburukan api neraka, ya, tuan-tuan, ya. Telinga. Jadi sunat telinga ni, kan. Baiklah. Lagi apa, tuan-tuan, ya? Kemudian dia kata sini leher. Kita tak ada leher, tapi kalau mazhab-mazhab lain dia sapu, tuan. Leher, sapu leher dan doanya. Kemudian sapukan batang lehermu, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam
Mashur raqabati amanun minal ghilli yaumil qiyamah. Orang yang menyapu leher ni, ya, sentosa daripada belenggu pada hari kiamat. Ya, kerana katakan leher ni katakan minta lindungkan daripada segala rantai belenggu neraka. Ya, dalam hadis lain dia katakan, ya Allah, tanggalkanlah tanggalkanlah api neraka, tinggalkan api neraka daripada leherku, dan aku berlindung denganmu daripada segala rantai dan belenggu. Belenggu rantai api neraka, tuan-tuan, ya. Itu setengah mazhab dia sapu ni kan. Okey, ya. Kemudian kaki, tuan-tuan, ya. Kaki, basuh kaki dan doanya, ya. Kemudian basuh kaki kanan, ya, serta kedua-dua mata kakimu, dan selat-selat kaki anak jari kaki kanan dengan kelengking tangan kiri, ya, kelengking ini kan ujung ni kan kelengking, ya. Dan masukkan kelengking tangan kiri di bawah segala jari kaki kanan, maka engkau selat-selati dengan kelengking kiri dan baca doanya, ya Allah, tetapkanlah kedua kakiku di atas sirat bersama kaki hamba-hamba engkau yang saleh. Jadi masa kita basuh kaki kanan, ya, sambil kita gosok-gosok, masukkan kelengking kita, celah-celah jari, maka doakanlah, ya Allah, ya Tuhanku, maknanya apa dia kata sini, tetapkanlah kedua kakiku ini di atas siratul mustaqim. Ya, masukkan basuh kaki kanan dia bersama kaki-kaki hamba-Mu yang saleh-saleh. Ya, minta tetapkan kaki kanan. Itu doa masa kita basuh kaki kanan. Ya, doa-doa yang dikatakan di samping kita membasuh wuduk. Kemudian dibasuh kaki kiri pula, tuan-tuan, seperti yang demikian itu juga ada katakan, dan baca doa di situ, katakan, ya Allah, aku berlindung denganmu daripada kegelinciran kedua-dua kakiku di atas sirat, ya, pada hari kaki orang munafik tergelincirnya ke dalam api neraka. Orang munafik, orang kafir, orang kafir memang dah ada dah, kan. Ini yang munafik ini dia masih lagi Islam, kan. Orang kafir ini masih lagi dekat Islam, tapi jenis manusia tepat di luar rencong di dalam, kan. Orang munafik, kan, cakap bohong, janji tak betul, lagi apa, amanah dikhianati, kan. Tanda orang munafik, kan. Dia sama macam kita juga, tapi bila dia meniti titian siratul mustaqim esok, maka kaki mereka akan tergelincir ke dalam api neraka. Ya, jadi dikatakan ketika kita basuh kaki kiri, kita berdoalah kepada Allah SWT. Ya Allah, dia katakan, ya, aku berlindung denganmu daripada kegelinciran kedua-dua kakiku di atas sirat, di atas titik sirat nanti pada hari kaki orang munafik, kaki orang munafikin tergelincir ke dalam neraka. Itu kaki kiri. Ya. Kedua kakimu itu hendaklah dibasuhkan melebihi had yang diwajibkan, yang katakan ghurrah tadi, ya, hingga separuh betis. Itu mana lebih daripada buku lali lah, katakan. Pembasuhan semua itu hendaklah dilakukan sebanyak 3 kali juga, ya, 3 kali juga, ya. Itu dia. Inilah orang kata beberapa amalan yang membolehkan kita terangkatnya wuduk kita, wuduk yang sempurna, ya. Mana masa kita basuh anggota-anggota itu, maka kita sertailah dengan doa-doa yang tersebut, tuan-tuan, maka terangkatlah wuduk kita, wuduk yang sempurna. Di sebaliknya, kalau kita basuh saja tidak disertai dengan doa, maka terangkatlah wuduk kita zahir saja. Ya, zahir saja, ya. Jadi nakkan terangkat wuduk yang sempurna, sertailah dengan doa-doa tersebut, tuan-tuan, ya. Itu dia. Baik. Kata Imam Ghazali yang dirahmati Allah SWT, siapa yang membaca doa ini selepas ia mengambil air semayang, doa apa, tuan-tuan? Ini doa ni, ya, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, yang kita baca ni, kan, ya. Yang kita baca lepas berwuduk, kan. Nescaya sekalian dosanya keluar daripada anggotanya, ya, dan dipeterikan atas suratan
diterikan atas suratan yang tersebut di dalamnya pahala mengambil air sembahyang itu dengan cup dan diangkatkannya ke bawah arasy. Ya, ini kelebihan orang baca doa selepas wuduk, ya. Maka ia sentiasa mengucap tasbih dan takdis pada Allah dan disuratkan pahala yang demikian itu baginya hingga hari kiamat. Masya-Allah, tuan-tuan, ya. Inilah beberapa kelebihan, tuan-tuan. Kita mengambil wuduk yang mengharapkan wuduk kita sempurna, maka sembahyang kita insya-Allah juga sempurna, tuan-tuan, ya. Baik, tuan-tuan, ya. Dan satu perkara lagi, tuan-tuan. Cuba kita tengok, ya. Kita bermula daripada sembahyang, tuan-tuan. Selepas kita mengangkat wuduk yang sempurna, tuan-tuan, kita kena tahu, tuan-tuan, dalam sembahyang kita apa yang wajib dan apa yang sunat. Ya, itu yang penting, ya. Satu perkara dalam bab tamakninah dan saktah dalam sembahyang. Saktah ni biasanya disebut dalam bab tajwid, tapi dalam sembahyang pun ada saktah, berhenti sekejap. Ya, tamakninah pun berhenti sekejap, tapi tamakninah ni wajib. Ya, masa rukuk berhenti sekejap, sekurang-kurangnya subhanallah, i'tidal, begitu juga kan. Kemudian apa? Sujud dan duduk antara dua sujud. 4 tempat ni wajib kita tamakninah pada Imam Asy-Syafi'i, tuan-tuan. Dan saktah ni sunat. Ya. Di mana saktah ini dimaksudkan? Artinya berhenti sekejap juga, dia tidak terus, artinya ada berhentilah, ya. Di sini ada, ya, ada lima tempat, tuan-tuan, ya. Disebut dalam kitab fiqh ada 5 tempat. Maksudnya lepas takbiratul ihram sebelum doa iftitah. Ya, maksudnya bacaan kita itu jangan terus, berhenti jam. Ya Allah akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah bukrata wa asila wajhatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Berhenti. Baru baca Fatihah. Ya, itu maksudnya sini lepas takbiratul ihram Allahu akbar, nanti baru baca apa nama Allahu akbar kabir. Itu saktah yang kita ada jarak, jangan terus Allahu akbar kabir. Itu yang tak bangun tu. Ya, jadi kalau sunat ni lawannya makruh. Jadi kalau Allahu akbar kabir, dia tak ada saktah kan. Jadi mana jatuh makruh, ya, pada dalam sembahyang, ya. Ini kata ulama kita, ya. Itu satu tempat, ya. Jadi kita berhenti Allahu akbar, ya, baru kita sambung takbir, kita sambung doa iftitah. Kemudian yang kedua dia kata lepas doa iftitah sebelum Fatihah, begitu juga kan. Apa tadi? Wa ma ana minal musyrikin, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Berhenti. Baru bismillahirrahmanirrahim. Berhenti, ya. Itu tempat-tempat inilah ini dimasukkan sunat kita, jangan kita terus saja kan. Kemudian yang ketiga lepas waladhdallin sebelum amin, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, harkat kan, berhenti amin. Kita kalau waladhdallin dah ada amin dah di belakang, dah menyaut. Jadi kita berhenti situ antara waladhdallin tu nak ambil amin tu kena ada jarak sikit, ya. Itu maksudnya saktah dia kan. Dan yang keempat, tuan-tuan, lepas amin sebelum baca surah. Amin. Nak baca surah kan. Lepas Fatihah kan. Kuliah bismillah kuliah, nama bismillah kuliah kan. Jadi bagi jarak sikit. Itu saktah, ya. Itu yang keempat, ya, tuan, ya. Kemudian lepas baca surah nak turun ke rukuk, begitu juga. Ya. Habis katakan apa tadi kuliah katakan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Nak turun kan, mari berhenti sekejap, mau turun, ya. Ka'asfin ma'kul, turun, kulnya belum habis lagi dia dah turun dah. Jadi kita kata makruh, ya. Jadi nakkan sunat
ka'asfin ma'kul. Nanti sekejap. Saktah baru turun. Ya, itu dah ada 5 tempat disebutkan. Di sini dalam kitab fiqh tuan-tuan, tempat-tempat yang dimasukkan saktah dalam sembahyang sunat, ya. Jadi janganlah kita teruskan ambil lah, orang kata bagi jarak, bagi ruang sikit, ya, baru kita sambung rukun yang lain, ya. InsyaAllah tuan-tuan, ya. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan pagi ini. Kita berkongsi ilmu dan amal, ya. Kita berkongsi ilmu dan amal, ya, dipanggil, ya. Mudah-mudahan sebanyak sedikit dapat kita memperkemaskan wuduk kita. Bila wuduk kita kemas sempurna, dapat wuduk yang sempurna, di samping kita sertakan dengan doa-doa tiap anggota yang kita basuh tadi, mudah-mudahan maknanya wuduk kita sempurna, terangkatlah wuduk kita zahir dan batin, ya. Jadi mudah-mudahan sembahyang kita pun sempurna, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna min dubna ya karim.